Hai semua. Okay, saya Naili daripada Create.com.my. So hari ni kita nak main satu game. Satu game iaitu dialek Kelantan. Dialek yang ada kat Malaysia ni. Banyak dialek kan. So hari ni kita pilih satu dialek ni, iaitu dialek Kelantan. Nanti kan. Kita akan main game dialek Kelantan. Okay. So korang akan dengar ayat ni, nanti korang teka ya. Okay, boleh batal. Hawau. Okay, ayat yang pertama. Nak gocok ko. Gocok betul. Goncang. Gocok macam bakso kan? Gocok betul. Apa tadi? Nak gocok ko. Nak gaduh ke? Ah, nak cakap lagi mana? Lagi. Bukan tak? Macam-macam. Pas. Lepas ni, gangster kan kau ni. Nak gocok. Macam-macam bahasa orang Kelantan ni. Kapkatan seterusnya. Bad wash. Batman? Bad wash. Ayat dia contoh jadi kan? Aku nak pergi bad wash ni. Berak. Pergi bank. Bandar. Bad wash. Pergi stadium. Lagi. Pergi kedai. Pergi bank. Nah, test susah ni. Backwalk. Kau nak jalan. Backwalk, catwalk. Bukan. Nak kerja isen. Nak keluar. Bukan. Main pusat. Ayat ni. Kau nak pergi makan backwalk. Makan kat bawah. Makan tadi tu. Dia makan naik ke apa? Nak pergi makan backwalk. Makan nasi kat bawah. Pas. Nak pergi makan kat kenduri. Kenduri. Jauh eh. Naik. Susuk untuk tak sini je. Susuk kata. Bukan. Susuk. Susuk ambil masuk. Kurus kat badan. Bukan. Susuk. Contoh ayat. Contoh ayat sini. Aku kira sampai 10, mungkin lesuk. Nyorok. Aku ada duit seria, aku ada skelen kot. Duit shilling? Bijak. Lain. Mok teh? Macam koktel. Jangan tak buat dia lain. Dia motel. Okay? Hotel. Contoh ayat. Musko makan motel. Iyalah koktel. Makanan. Buah. Apple. Sakit. Aku tak sakit. Muntah. Demam, pening. Aku duduk. Aku pening. Bukan. Aku mengantuk. Tak. Raboy. Aku. Tak. Rasa. Aku. Jilat. Api. Tak kau mantan. Kata apa dia rasa? Dia rasa pahit. Tak. Manis. Dia cinta. Saya cinta kamu. I love you. I miss you. Bagi satu. Pick up line bagi satu. Tak, sabar. Dah pegang ni. Salah.
Dah sama apa tadi? Segok. Aduh, macam mana dengar ni? Deria eh? Benda tu deria. Deria rasa. Marah. Dengar, deria rasa dengar. Bukan. Sedih. Segok lama ni. Happy? Kecewa? Segok. Heartbroken? Okay, apa? Tadi saya cakap rasa. Tadi tau lah rasa dah. Rasa tadi. Rasa. Apa masalah tu lah.